Saudara, di syurga ada 8 pintu. Barang siapa yang ahli solat, maka akan diseru daripada pintu solat. Babusolah. Itu pintu yang pertama. Babusolah. Orang yang jaga solat, tekun mendirikan solat, jaga solat fardu, jaga juga solat sunat, maka akan dipanggil masuk melalui Babusolah. Masya-Allah. Pintu yang kedua. Sesiapa di kalangan ahli jihad akan diseru daripada pintu jihad. Namanya babul jihad. Berjihad di jalan Allah, berjuang kalau di Malaysia bukanlah di medan perang, tapi berjuang melawan hawa nafsu, berjuang di jalan ilmu, berjuang di dalam mencari rezeki. Jihad, jihad ekonomi, jihad ilmu. Masya-Allah, pelbagai bentuk jihad. Sesiapa dari kalangan ahli puasa, ini pintu yang ketiga, babu siam akan dipanggil, akan diseru daripada pintu rakyat. Yang keempat, sesiapa dari kalangan ahli sadaqah akan diseru daripada pintu sadaqah. Subhanallah, yang dinamakan babu sadaqah. Ini antara VIP Allah subhanahu wa ta'ala. Bila di padang mahsyar, empat yang disebutkan dalam hadis yang sahih ini, siapa yang kuat sedekah, sedekah pula dia jaga sungguh keikhlasannya, di awal dia jaga di pertengahan dia jaga di hujung pun dia jaga. Itu yang kelima. Sebagian ulama menyebutkan adalah Babul Haj iaitu pintu haji. Orang yang hajinya mabrur akan dipanggil masuk melalui pintu haji. Pintu yang keenam iaitu pintu memaafkan kezaliman manusia. Orang-orang yang pemaaf yang memaafkan kezaliman, pengkhianatan manusia akan dipanggil masuk melalui pintu kemaafan. Dalam riwayat Imam Ahmad daripada Rah bin Ubadah daripada Asyad al Hasan Al-Basri secara musal Mengatakan sesungguhnya Allah memiliki sebuah pintu di syurga Tidak akan masuk melaluinya kecuali orang yang memaafkan kezaliman Itu syurga yang ketujuh Iaitu yang namanya pintu Al-Aiman Subhanallah Pintu Al-Aiman Iaitu pintu orang yang bertawakal kepada Allah Yang masuk dalam syurga tanpa hisap, tanpa seksa Golongan yang masuk syurga tanpa dihisap Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim Ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam keluar Mereka memberitahukan hal tersebut kepada baginda Baginda bersabda Mereka itu adalah orang yang tidak pernah minta dirukyah, Tidak minta di Dan tidak pernah melakukan tatayur Serta mereka bertawakal kepada Tuhan mereka Dan pintu yang terakhir Babu zikr Pintu zikir ini pintu yang terakhir disebut dalam hadis Nabi yang lain adalah nabi hadis-hadis Nabi yang tertentu saya tak bacakan orang yang banyak zikir tuan-tuan dia mati Allah sekalian. Subhanallah, la ilaha illallah. Apa-apa zikirlah tuan-tuan dan mati Allah sekalian tapi zikir paling afdal Nabi sebut. Afdalu zikr la ilaha illallah wa afdalu doa alhamdulillah. Nabi sebut zikir paling afdal adalah la ilaha illallah dan doa paling abdul, ucapan alhamdulillah kita sebut alhamdulillah alhamdulillah Allah akan berfirman dalam al-Quran la in syakartum la aziidannakum kalau kamu bersyukur pasti aku akan tambah nikmat kepadamu